muslimin wal muslimat, wal mu'tan, kami bersyukur atas nikmat yang telah Kau kurniakan. Ya Allah Tuhan kami. Assalamualaikum, saya Nora Zidra binti Jabal dari Jalan Kebun Shah Alam. Saya Fiza, panggilan Fiza Bakery. Saya pembekal kek lapis rawat dan bakery. Hai, saya Syah. Saya meniaga nasi bajet viral. Wow, dekat Tesco Bukit Tinggi. Assalamualaikum. Saya Husin Arif daripada Kampung Olah Lapis Banting, Selangor. Sebelum program, saya memang zero. Tak tahu apa-apa. Memang saya tak tahu pasal digital. Sebelum ni, saya hanya menggunakan Facebook hanya untuk media sosial borak-borak kosong je. Sebelum program, saya kurang pengetahuan dalam internet. Lepas menghadiri program ni, saya dapat banyak ilmu, banyak pengalaman daripada pelajaran daripada FB Live, Instagram, Canva dan macam-macam lagi. Alhamdulillah, selepas saya belajar digital, saya belajar internet, saya telah mendapat banyak tumpahan dan juga saya mendapat order untuk yang akan datang. Lepas belajar baju online ni, saya dapat order. Saya boleh-boleh buat Facebook, saya boleh buat video, saya boleh buat marketplace. Khusus usahawan digital hebat. Terima kasih Lembaga Zakat Selangor. Terbaik. Khusus usahawan digital terbaik. Zakat Selangor terbaik. Kawan Zakat Selangor. Hebat.